Sedap. Sedap tak? Assalamualaikum and hi. Welcome back to my channel. So today I akan ajar dekat korang macam mana kita nak buat tornado chocolate cake viral. Okay, macam tu kot nama dia. Memandangkan ramai sangat kawan-kawan kita daripada Indonesia nak tahu macam mana nak buat chocolate cake tornado viral ni, I pun hari ni cubalah buat kali yang pertama. Selalu I beli je I makan, tapi sekarang ni I buat sendiri. So jom kita mulakan. So firstly korang masukkan 3 biji telur dan juga gula 1 cup. Lepas tu beat sampai semuanya sebati. So beat, make sure telur betul-betul sebati. Okay, kalau tak kek kita bantat. Okay, alright. Thank you so much siapa yang betulkan perkataan I, iaitu bentan kepada bantat. So beat sahaja sampai semuanya sebati. Lepas tu kita masukkan 1 cup minyak masak. Okey, lepas tu kita akan beat lagi sekali sampai semuanya sebati. Make sure minyak ni betul-betul sebatilah dengan adunan yang tadi tu. Okay, next kita akan masukkan 1 cup tepung self-raising flour. So kalau dekat Indonesia memang tak ada self-raising flour setahu I, tapi mungkin ada juga, I pun tak pasti. Tapi korang tambahkan juga 1/2 cup cocoa powder. So kaut balik sampai semuanya sebati. Make sure slow motion lah buat ni supaya kek kita tak overbeat. Okay, kalau dekat Indonesia memang tak ada self-raising flour, korang boleh bancuh sendiri guna 1 cup tepung terigu. Tambahkan 2 sudu teh baking powder. Gaul rata semua tu, bancuh semua rata-rata, baru tuangkan dekat dalam adunan tadi. So campur-campur dengan cocoa powder and mix semuanya sampai sebati, and then we are ready to bake this chocolate moist cake. Chocolate moist cake ni memang sangat-sangat sedap. I dah rasa. Tak sempat lagi nak beritahu kan. Tunggu siap ke kita apa. Tapi dia memang sangat lembut. So korang boleh gunakan this the same batter. Oh, by the way, this one korang boleh substitute lah. Kalau tak ada buttermilk, guna susu biasa pun boleh. Susu full cream, okay? And then gaul semuanya sebati. And jangan lupa tambahkan 1 teaspoon essence vanilla. Okay, by the way, I nak share dengan korang, this chocolate cake bukan sahaja sesuai untuk tornado chocolate cake, tapi korang boleh jadikan apa-apa saja chocolate cake punya base lah. Contohnya kalau korang nak buat cake yang coating chocolate cake, korang boleh guna resipi ni. Tak perlu susah-susah, betul tak? So this chocolate cake memang sangat-sangat moist and memang sangat-sangat sedap. So nak bake dia pun lama, okay? Sebab kita nak kekalkan dia punya moisture tu. Kalau bake sekejap, dia akan mostly kering, betul tak? So bila semuanya dah sebati, we are, tadi ada cakap we are ready to bake, tapi sebenarnya tak ready lagi tadi. So kita akan cakap sekarang ni we are ready to bake. So kita akan masukkan dekat dalam aluminium foil, sebab mostly tornado chocolate cake ni orang akan bake macam dalam ni lah, dalam bekas-bekas macam ni ataupun dalam tupper kecil-kecil ke. So I guna aluminium foil lagi senang, ataupun kalau korang ada macam loyang ke apa pun, korang boleh guna sahaja. So ikut kreativiti masing-masing nak bake this tornado chocolate cheesecake dalam apa saja yang korang ada. Bukan aluminium foil, sorry, aluminium punya tray ni apa. Yelah kot tu lah nama dia kan. So kita bakekan dia. I dapat satu adunan, kita dapat 2.5. So okay, I rasa maybe korang boleh buat dapat 2 kot. 2 lebih-lebihkan sikit lah kat bahagian kek tu kan. So I dapat 2.5. So kita bake dia dekat suhu 100
70 degree Celsius selama 50 minit. So kita bake dia sampai jadi. Jangan lupa doa, ya Allah yang maha cantik, sesungguhnya engkau lah yang maha cantik, maka cantikkanlah kekku. So tada, nampak tak dia punya rongga-rongga tu dah nak ada kan. Okay, so kek kita alhamdulillah dah siap. Kalau korang gerak-gerakkan kek tu tak ada goyang-goyang, maknanya dah masak. So tak perlu pop pun, okay. So kalau korang tengok, memang nampak dia punya kemoisan tu. Sebab tengok kan, I buka flash, korang boleh nampak sangat-sangat glossy and glowing. So kita biarkan dia sejuk dekat luar sekejap. Lepas tu, by the way, ni satu tips kalau korang nak pinjik-pinjikkan tu, korang masa panas-panas tadi tu, korang terus tekan supaya dia lepis. Sebab kita kan nak letak topping. So kalau dia menggelembung tak cantik, kita nak letak topping. So kita pinjik-pinjikkan dia. Sementara kek sejuk, kita boleh sediakan cream cheese. So tak kisah cream cheese apa yang korang ada, so korang boleh pakaikan cream cheese 250 gram. So I punya ni tak cukup 250, tapi tak apa, kita guna je 250 gram cream cheese. So kita akan beatkan dia sampai dia sebati lah. Make sure cream cheese ni, masa korang nak beat dia, dia betul-betul sejuk. Semua bahan-bahan yang kita nak buat cream cheese ni dalam keadaan sejuk. Sambil tengok-tengok kita masak tu, jangan lupa sambil-sambil tu kita baca subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wakbar ke, kita selawat ke, semuanya boleh. Tak adalah kita tengok video ni secara sia-sia macam tu. So untuk this cream cheese, bahan pemanis dia adalah susu pekat, okay. So bila dah macam okay dah ni, dah macam pecah-pecah cheese tu kan, kita bolehlah tambahkan kaut balik dulu. Lepas tu kita boleh masukkan 3 ke 4 sudu besar susu pekat, ikut suka korang. Kalau korang nak manis sikit, korang tambah lebih sikit lah. Bagi I, dia macam ni dia dah perfect. Dia macam light-light, tak manis. Sebab coklat nanti topping dah manis, betul tak? So this one cukup je. I guna dalam 4 sudu macam tu lah, sudu besar. By the way, hi teman-teman dari Indonesia yang sedang menonton video ini. Thank you so much for watching, and thank you so much sebab bagi I suggestion untuk buat video apa for my next video. Okay, I hope korang happy sangat dapat tahu macam mana nak buat this apa nama dia? Coklat tornado cheesecake, okay. So bila semuanya dah sebati macam ni, dah nampak fluffy, kita boleh tambahkan apa tu, whipping cream ataupun heavy cream, okay. Tak kisah dairy or non-dairy, dua-dua boleh. Tapi cuma kalau non-dairy tu dia manis. So kalau dairy ni dia lemak-lemak and lagi sedap. Macam kalau non-dairy tu dia wangi. So I tak suka sangat rasa dia. So this one dia rasa sangat-sangat premium macam tu. So korang beat dia sampai sebati. Tak perlu beat asing, okay, whipping cream. So tu satu tips, jangan beat asing. Kalau korang tak tahu macam mana nak bagi whipping cream tu kental, tips dekat sini, whip semuanya sekali dengan cream cheese. So nampak kan dia macam dah stable macam tu, dah boleh dah. So kalau korang dah campurkan sekali dengan cream cheese, dia tak ada istilah overbeat ke, whipped cream tu pecah ke. Sebab dia, kita akan nampak dia lagi mudah dan lagi senang. So I suka buat macam ni sebab nampak dia punya tu macam lembut sangat-sangat, betul tak? So kita dah sediakan dia punya cream cheese, and lepas ni I akan tunjuk dekat korang macam mana kita nak buat topping dia pula. Sebab dia ada 3 benda, betul tak? Chocolate cake, lepas tu kita layer dia dengan cream cheese, and then kita akan layer dia dengan chocolate ganache. Okay, next kita akan sediakan dia punya chocolate ganache. So dia punya sukatan kat sini is 2x1 lah macam tu eh. So kita, kalau kita guna whipping cream kita 100ml, macam I ni dalam 100ml, kita punya chocolate, dark chocolate ni, I guna dark chocolate sebab tak nak manis. So kita guna 200 gram dark chocolate coin. And then kita akan, tak kisah nak double boil ataupun masukkan dalam microwave. So macam I masukkan dalam microwave selama 1 minit lebih sikit macam tu. So kita kacau-kacau dia sampai semuanya sebati. So kalau nak dia berkilat cantik, korang boleh je add butter. Tapi I lupa nak add butter masa ni. Okay, jom kita gaul sampai sebati, and then kita boleh put aside sekejap. Sementara tu I nak tunjuk dekat korang texture chocolate moist cake ni. So satu, I buka untuk tunjuk dekat korang macam mana keadaan dia. So as you guys can see, chocolate cake ni sangat-sangat mudah, betul tak nak buat dia. And menjadi, and I
confirm. Kalau korang cuba ikut step by step macam I buat, insyaAllah jadi. Korang boleh tengok kan rongga-rongga dekat kek tu. Nampak sangat kek ni betul-betul fluffy. I suka sangat tekan-tekan kek. So selepas ni kita akan continue dengan deco tornado cake chocolate mousse ni. Topping dia kita akan letak cream cheese first layer. Lepas tu second ni kita akan letakkan chocolate ganache tadi. So korang tengok this chocolate cake and enjoy deco-deco the tornado cake. Sambil-sambil tu I nak share dengan korang hadith daripada Muntakab Hadith Kelebihan Al-Quran 21 muka surat 282. Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahawa Nabi Muhammad SAW bersabda, ahli Quran akan datang pada hari kiamat ke hadapan Allah SWT. Lalu Al-Quran akan berkata kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kurniakanlah kepadanya sepasang kain, maka dia akan dipakaikan mahkota kemuliaan dari sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Al-Quran akan memohon lagi, ya Tuhanku, berilah lagi kepadanya pakaian, maka orang itu akan dipakaikan pakaian kemuliaan dengan sempurna. Kemudian Al-Quran memohon lagi, wahai Tuhanku, redakanlah dia, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan reda terhadapnya. Kemudian akan dikatakan kepadanya, teruslah membaca Al-Quran dan naiklah tingkat-tingkat syurga. Sebagai ganjaran bagi setiap ayat, satu pahala akan ditambah untuknya. Hadis riwayat Tirmizi. Masya-Allah, kalau korang baca ni korang boleh tengok betapa agungnya Al-Quran itu sendiri. Al-Quran sendiri akan bela kita ke hari akhirat nanti. Akan minta dekat Allah, pakaikanlah kita pakaian saat tak ada satu helai benang pun yang kita pakai masa hari kiamat nanti. Kita tak akan pakai apa-apa baju. Astaghfirullahalazim. So jom sama-sama kita memperbanyakkan baca Al-Quran. InsyaAllah hari-hari kita cuba baca. Cuba baca sebanyak yang mungkin. Sebab dekat dunia ni je kita nak solat. Dekat dunia ni je kita nak beribadah. Lepas ni tak ada dah. Dunia tu singkat. Betul tak? Dunia ni singkat sahaja. Dekat dunia ni lah kita nak baca Quran. Dekat dunia ni lah kita nak berzikir. Dekat dunia. Sebab dekat akhirat nanti memang dah tak ada dah benda-benda tu semua. Jadi kalau ada rasa malas nak solat, ingat, dekat dunia je. Lepas ni dah tak perlu solat dah. Tak perlu dah baca Al-Quran. InsyaAllah kita akan akan lahir rasa cinta terhadap Quran. So jom kita tengoklah. Ya Allah, sedap sangat apa tornado cheesecake ni. Teringat I tadi makan. So look at that. Okay, cheese and chocolate. Tengok tu dia punya cheese, dia punya chocolate ganache. Heaven. Mari makan sikit rasa. Sedap tak? Cakap nama. This is Tornado chocolate cake. Terimalah kabar gembira untuk wahai pembaca-pembaca Al-Quran, pengamal-pengamal, penghafal Al-Quran yang melihat video ini. Thank you. You guys kena try. Jangan lupa share dengan I. So thank you so much for watching and don't forget to subscribe. Rasa dia sangat cukup rasa. Chocolate cake tu pun sedap. Cream cheese ni light-light je. And chocolate lagi kat atas tu. Tak boleh nak describe banyak. Korang kena cuba and rasa sendiri, okay? I rasa macam nak lagi. Sedap. So, bye-bye. Okay.